Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'. Kita malam ni sekali lagi di pentas fikrah dan hujah podcast santai kita dengan sembang-sembang tajuk-tajuk yang menjadi topik-topik perbualan hangat di kalangan masyarakat. Tapi sebelum tu, macam biasa fikrah dan hujah akan menampilkan menu-menu terhangat di pasaran. <laughs> ha. Dan untuk perhatian semua penonton Fikrah dan Hujah pada malam ini, kita masih lagi bersiaran di Perlis tapi menu kita jauh daripada benda-benda tu. Menu hari ini, ya. Eh? Ha. Tengok macam Cengok. ni, Aha, yang atas ha. yang depan sekiranya ini lah. Roti lah, oh, roti-roti ya. ni kita ala-ala Uzbek sekiranya Uzbekistan. Uh, jadi ni isteri isteri ana eh uh, uh, masak sendiri ha, tadi. Isteri ah. Uzbek ke? Ha. Cuma dia belum Uzbek. Jadi roti Uzbek lah tapi uh, buat sendiri ni. Ah uh, buat sendiri. Okey. Kau dan sebagai duta Uzbek lah. <laughs> <laughs> dan Datuk juga adalah duta Uzbek. Duta, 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 duta Pelancungan pelancongan. Pelancongan ah. Okey. Uh, jadi jadi Uzbek. maksudnya Uzbek ni mengalu-alukan kita melawatlah. Ah mengalu-alukan kita melawat. Haa. Jadi Ustaz Ahmad boleh ajak penonton-penonton nak, nak melawat Uzbek. Insya-Allah bersama Datuk dan doktor kita ke Uzbek nanti kita buat package. Sebenarnya Haa. 2019 kami dah pergi dah. Datuk Haa. bawa anak pergi. Itulah Datuk kata ni jubah beli kat sana. Ha doktor pada satu ni. Anak tinggal tunjuk mali tu. Datuk, jubah ni. Datuk pakai. Ha. Memang memang kami beli. Ni bukan jubah Mongolia. Okay, makan. Okay. Ini jubah Uzbek lah. Ha? Yang ha. Ana punya tu Datuk telah tolong oh, Okay. <laughs> <laughs> Jadi Ana kena pergilah sebab belum ada jubah Uzbek. <laughs> <laughs> Datuk boleh cerita sikit, dia Uzbek ni dia makan nasi ke makan roti je nak? Tak tahu, kita duduk pergi kat pasar dia ni roti lah. Tapi roti dia macam-macam, bulat tengah ada lubang tu yang tenggelam kan oh, eh? tenggelam yang ha. tu dia kalau lalu pergi kat pasar dia tu wangi betul ya roti dah sedap tu yang hmm. ni kita buat uh, try ya yang oh. ni kita tengok apa resipi lah internet lah tapi jadi ya pasal dia kembung elok ni tapi ya. antara roti antara resipi dia yang ana buat balik ialah mastawa dia ada rempah dia mastawa. mastawa Mastawa tu nanti Bukan rasanya Ustaz nak makan lah kot Kalau <laughs> dia Mastawa ni nak macam nasi apa nama bubuk lah tapi dia ada rempah lah hmm. ah, uh, dia macam bubuk tapi bubuk rempah tu haa uh, hmm. dia hmm. boleh menggantikan bubuk McD bagi hmm. siapa yang berikut <laughs> <laughs> Kata ni orang Uzbek ni nah. makan kuda Ah kuda. Ustaz uh, hidangan ada kuda. Oh. Dia buat macam salami. Kira ah. kuda ni okey boleh makan Ya lah. makan. Yeah. <laughs> hmm. Kita apa nama Uzbek ni kita dulu pun tak pernah pergi. First time bila kerajaan Uzbek tawarkan kita hmm. pergi nak pergi bawa Dr. Rora dan bawa ramai lagi kawan-kawan hmm. lain. Dan akhirnya kita tengok uh, Uzbek ni satu negara yang menarik lah. Menarik ada, untuk dilawati uh, ya? Ada Kubuak Imam Bukhari hmm. Ada banyak tokoh-tokoh di sana ada Imam Al tirmizi dan yeah. lagi lagi Ahli hadis banyak di sana, banyak ya. lah di sana. Hmm. Dan uh, yang menariknya di sana tu <coughs> Bila kita pergi Biasanya negeri, negara orang Islam ni Dia sinonim dengan tak bersih Aha. Tapi Uzbek ni bersih Bersih oh. Uzbek bersih hmm. Sangat bersih uh, Uzbek bersih Alhamdulillah hmm. Uzbek ni dia dia negara orang Islam yang boleh kita bersih. image bersih. Eh? ya. Cuma hmm. dia bermazhab Hanafi ya. Oh dia bermazhab Hanafi. Cuma dia Soviet lama kadang-kadang agama -kadang dia perempuan ni tapi dia pergi kembali. Baru ni anak pergi tengok masya-Allah pergi sembah subuh di masjid dah ramai hmm. Eh. Hmm. orang nak di masjid. Alhamdulillah. Kita dulu pergi dia di atas jemputan pun tak tahu dia kemudian dia jemput lagi sekali dia istiharana sebagai duta pelancongan oh. Islamic tourism dia tak ada gaji pun yeah. tapi selalulah dia duk ajak pergi jadi untuk promosi uh, negara dia untuk promosi dan menteri dia boleh datang sini pun selalu berjumpa imam dia pun imam Syak dia datang hmm. mari rumah ni juga hmm jadi pengalaman dia, dia ke baru nak kembali sebab masa kita sembang dengan ustaz-ustaz um, di sana pun dia ada ustaz-ustaz di sana yang lepasan Madinah. Ha ah. ya, ada yang kita jumpa tu ada lepasan Mesir. Ya. Jadi bila sembang tu dia disebut dia kata dulu masa di bawah Soviet memang dilarang kan untuk beragama. Hari raya pun terpaksa sembunyi-sembunyi. Hmm. Ha jadi nak bertakbir ke apa ke buat sendiri-sendiri sebab bimbang takut ditangkap oleh Soviet masa tu. Komunis ha? ah. Komunis, komunis. tidak ber, hmm. tak, tak beragama. Jadi kita tanyalah macam mana you tahu agama Islam sebab dia kata di pesan oleh orang-orang sebelum Hmm. Kalau orang tanya kamu apa agama kamu, kamu sebut Islam. Siapa hmm. tuhan kamu? Sebut Allah. Nabi kamu sebut Muhammad. Yeah. Sampai taruh itulah. Hmm. Mereka ditekan. Dahsyatlah sebenarnya perjuangan mereka. Lepas pergi ke bandar kadang-kadang a -kadang, uh, tentera Soviet tanya a uh, awak percaya tuhan? Kalau kata percaya tuhan, dia tahan. Tahan sama hmm. bapak sekali. Yeah. Mari ke rumah dan semua dia lepas lama pengalaman hmm. yang dahsyat dah di bawah komunis. Tapi dia pak kekal sebagai muslim? Kekal ya. tapi ada kesalah kita tengok oh. orang banyak yang tak apa, apa tahu tentang agama. Tapi sekarang nampak kembali balik. Hmm. Yang hmm. mengiring kami tu, yang menjadi guide kami tu, hmm. dia boleh berbahasa Indonesia. Ya. Dia boleh berbahasa Indonesia, tu lupa dah nama pak dia. Pak Timur. Ha? Pak Timur. Ha. Oh dia, dia orang uzbek yang boleh cakap indonesia? Dia. Oh, cakap. oh dia oh. dia main ke Indonesia. Dia Biar orang jat. ni datang ke Indonesia Belajar bahasa Indonesia Kerana pelancongan juga hmm. Dan balik bercakap Indonesia yang fasih hmm. Kita sebut Kita heran juga hmm. Dia sebut dia kata Masa di Indonesia lah Dia dengar azan hmm. Dia kata apa tu hmm. Padahal dia Muslim hmm. Tapi disebabkan pengaruh Soviet yang kuat masa tu kan Rakyat dia macam mana? Berkahwin banyak ke berkahwin seorang? Oh, orang? ya. Uh, tak <laughs> <betul -betul>. ada. <laughs> Dari <laughs> mereka tak ada benar-benar. Kan? Ha? Huh? Mereka tu bukan undang-undang Soviet yang ada Masih ada lagi sakit baki undang mereka hmm. Tapi tak tahulah tak jumpa lagi yang kahwin dua Tak ada <laughs> Mungkin kita pun tak luas bergalan <laughs> Biasanya mungkin ada juga kot Tak, tak, tak. jadi budaya dia pun lah macam Setengah-setengah tempat kan Apa Isteri ramai Ada Semalam kan? uh, ada, Saya ada, uh, ada tetamu daripada Nigeria hmm. Dia cerita dia Negeri dia Dia kata biasa So jiran dia apa semua Kahwin tiga empat tapi dia ingat dia nak kawin dua ajalah dia kata tak, tak mau banyak. Itu lah. <laughs> Maksudnya. Dia Nigeria. Nigeria. Ha. ha. Datuk tengok macam mana isu poligami ni dia macam tak ada tak ada kesudahan tu. Uh, tapi kita tengok kadang-kadang golongan feminis kan yang macam agak lajak daripada laju ni. Poligami adalah satu pertama poligami ni bukan benda yang uh, kalau kita nak kira dari segi manusia kenalah kalau Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu oh, alaihi wasallam Islam so. being introduced dari dari uh, by Nabi Muhammad sahaja maksudnya sebelum hmm. itu memang dalam uh, Judaism di dalam Christianity ada adanya poligami hmm. ni dalam cerita nabi-nabi dahulu ada poligami cuma yang poligami ni menjadi polemik uh, Kadang-kadang barat nak timbulkan tentang poligami. Dulu seketika serangan tak ada besar. Hmm. Tak ada Islam. Dikatakan Islam menangkan poligami. Uh, antara mm. mereka lupa Bible uh, yang mereka baca tu penuh dengan cerita poligami. Mm. Old Testament yang mereka baca tu penuh dengan cerita mm. poligami tapi Islam datang dengan dengan peraturan dengan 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 kawalan, kawal selia yang jelas. Mm. Tapi barat akhirnya jadi apa apabila mereka tak benarkan poligami, kita tengok mereka ada pasangan-pasangan luar dan macam-macam guna -macam. tak kahwin langsung. Sebahagian tu mereka telah tinggalkan ajaran Kristian mm. uh, yang yang uh, yang sepatutnya tapi uh, poligami ini kemudian jadi polemik, malangnya kebelakangan jadi polemik di kalangan orang beragama sendiri. Ya, betul. Cuba memberikan interpretasi terhadap atau tak yang salah, dia soal emosi. Emosi, sedangkan poligami menyelesaikan masalah bagi yang ingin mengambilnya sebagai hmm. penyelesaian. Bukan satu kewajipan, tapi mengambil penyelesaian. Hmm. Uh, banyak orang bila cakap pasal poligami cakap suami tak adil, suami apa suami tak patut hmm. suami tak buat tak kena beristeri curang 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 tapi kalau kita tanya kes suami pukul isteri suami tak layan isteri hmm. dengan betul ataupun sebaliknya juga berlaku ini kes poligami jagalah yang seorang pun jadi eh, yang seorang lagi banyak kes apa hmm. yang kendali mahkamah yang dok berandatang kes ni hmm. bukan kebanyak kes poligami Kebanyakan yang pukul isteri lah. Yang buat macam-macam. Yang hmm. tak peduli anak lah. Yang tak. Yang apa. Kaki judi hmm. ke lah. Apa semua. Bukan kes poligami. Poligami ni. polimik yang ditimbulkan oleh. Yang masalah yang timbul itu. Yang tak terlibat apa langsung tu. Pendana menikah pun <laughs> hmm, dah. <laughs> Bukan kata. Seorang <laughs> lah. Ha, so. Tapi itulah. Dia. Bila media sosial memberikan ruang kepada semua orang untuk menulis dan menyuarakan pendapat. Jadi sebab itu kadang-kadang benda itu tak tertapis. Hmm. Kan? Yang menariknya kadang-kadang sebahagian daripada um, ialah orang yang ada ilmu agama pun kadang-kadang dalam bab ni juga tergelincir. Sepatutnya kita letak dulu perasaan kita, hmm. um, apa saja emosi kita kita letak tepi dulu, kita melihat kepada fakta. Faktanya boleh ke tak boleh? Pertama boleh. Kan? Walaupun mungkin dia tak suka dan tak setuju Tapi janganlah sampai mencari alasan-alasan Yang kadang-kadang tak valid Contohnya macam hmm. disebut ha, Kalau kamu nak sangat poligami ini Pergilah cari perempuan umur 40 tahun Ikut macam sunnah Nabi SAW Kita tahu Dalam bab Khadijah umur 40 ketika hmm. menikah dengan Nabi SAW tu bukanlah satu riwayat yang disepakati oleh semua sejarawan. Hmm. Ada juga riwayat daripada uh, Ibn Ishaq yang mengatakan 20 lebih waktu Nabi SAW bernikah dengan Khadijah. Nabi itu hmm. tu 20 lebih, Khadijah pun 20 lebih. Hmm. Tapi bab umur yang dituntut tu nikah. Nikah. Ha, tapi umur bukanlah satu tuntutan. Dia kata kena tunggu isteri pertama mati. nikah. Ha, jadi betul lah memang Nabi SAW Wasallam Uh, bersama dengan Khadijah uh, Tak menikah lain hmm. Tapi bila Khadijah wafat Nabi nikahlah hmm. Dengan Aisyah Dengan Saudah dan sebagainya Tapi bukanlah sebagai satu tuntutan Untuk seseorang yang memerlukan Untuk menunggu isteri pertama mati dulu Tak perlu pun Tapi nak bagi tahu juga Poligami ni bukan untuk semua orang Sebab itu Allah hmm. Ta'ala sebut satu, uh, Dua, tiga, empat dan satu Maksudnya Hanya untuk orang-orang yang Perlu dan orang-orang yang nak ambil pertuduhan. Ah maksudnya dia ada peruntukan, dia nak pakai, dia rasa dia mampu, dia rasa dia berani dan dia jalan. Tapi ada orang dia tak mampu, dia tak wani. Hmm. Kadang-kadang ada orang disembang ya. Dia sembang Tapi ya. dia tak buat pun. Ya. Asyuman ha, tu biasanya tak buat lah. <laughs> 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 dia macam ada kata lah dia macam ubat ah. kan. Ah, dia macam lah. Siapa nak ambil dia boleh ambil. Hmm. Dia dia banyak keadaan. Kadang-kadang kita ni, kadang-kadang orang cakap ni dia tak dia dia fikir sempit dengan diri dia. Ada orang isteri dia mungkin tak mampu. Hmm. Kalau agama kita satu saja adakah dia apabila isteri dia tiba-tiba sakit hmm. tak boleh melayan di sudut seksual suami dia hmm. suami hmm. dia memerlukan dia lelaki mungkin sehari pertama mungkinlah begitu ideal sekali tak apa hmm. saya sabar mau berapa hari dia boleh sabar hmm. adakah kerana dia terdesak nanti dia akan mendorong dia buat benda yang tak elok hmm. maka untuk itu dia cerai buang isteri yang sakit hmm. ataupun dia simpan isteri yang sakit dia dapatkan isteri yang kedua Hmm. Ataupun kemudian mungkin isu, suami dia kahwin. Kata isteri dia menopos atau musuh umpamanya yang tak mampu lagi layan suami dia. Hmm. Dan isu, suami memerlukan. Bukan semua suami malaikat yang begitu harta lebay pun belum tentu. Jadi maksudnya dalam keadaan yang demikian. Adakah dia kata oleh kerana ni you dah tak boleh layan saya dah. You apa kalau saya takut saya terjatuh lah maksiat lagi kena cerai you. Lagi menikah seorang lagi. Hmm. Itu lagi tidak adil untuk dia. Kan jadi lebih baik, baik dia simpan yang ini tapi dia dapat selesaikan masalah. Soal dia sembuh ya. Sembuh macam Datuk sebut tu menarik juga macam apa? Kasih sayang ni dia bukan macam teh ni kita tuang cawan tu dia kurang. Ha. <laughs> ya. Kasih sayang ni dia bukan benda macam saya selalu sebut lah. Kalau kita ada anak yang pertama kita sayang ha. anak kita yang pertama. Lepas tu kita dapat anak yang kedua kita kena kata anak yang pertama minta maaf lah. Abah tak dapatlah sayang kau macam dulu dah dapat adik kau kena hmm. bagi dua sayang tu ha. Lepas tu dapat yang ketiga minta maaf lah sayang kuala, kuala. Nak bagi tiga. <laughs> Orang yang ada dua belas anak dia kurang sayang <laughs> lah sebab nak, sayang nak bagi dua belas <laughs> Dia bukan seperti itu Dia bukan hmm. seperti itu orang yang cinta isteri juga demikian Mereka yang ada isteri yang lebih ni dia sayang lah semua isteri dia hmm. Kebanyakan hal yang berlaku ni bukan kerana suami tak adil bukan kerana suami tak sayang. Hmm. Kalau dia tak sayang, dia cerai daripada awal, hmm. dia beradai. Dia ya. Tapi kerana soal dia tertekan takut orang kata apa? Member-member hmm. member kata apa kat dia nanti? Hmm. Yang tu je. Uh, member kata apa dan dia biasalah emosi wanita. Saya nak tak nafikan. Ya, yeah, Saya true. tak nafikan wanita. Bukanlah bukankah kita oh, kutuk. Kan? Biasa cium pun taklah sayang juga. Hmm. Tapi untuk menolak poligami itu sebagai satu penyelesaian. buat apa keadaan? Tidak benar, kan? Hmm. Tidak benar. Dan, dan poligami ni pun Uh, macam Datuk sebut tadi, kadang-kadang ada satu keperluan. Tapi kadang-kadang masyarakat kita kata, ah, tu nak kahwin tu sebab nafsu. Nah, hmm. memanglah orang kahwin sebab nafsu. Utama <laughs> <laughs> orang sebab nafsu. <laughs> nafsu Bukan. <laughs> kan? Bukan kahwin nak <yang> suruh masak <laughs> tonyam je tak payah. Suruh makcik kedai tu masak, <laughs> <laughs> ya, tak payah. Uh, Takkan nak roti. sebab tu kadang-kadang kita kena hati-hati. Sebab hmm. bila kita menunjukkan yang kita tak suka ni. Hmm. Semalam ada baca satu posting yang menunjukkan Uh, bagaimana pula kalau uh, perempuan boleh poligami cuba bayangkan diletak seorang perempuan tengah-tengah katun. Lepas ha -ha. tu suami pertama dan tu. suami kedua ini satu benda yang bahaya kerana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun hadis ni ada pertigaian sikit pada sanad dia tapi dia sudut makna dalam fadail amal kita boleh gunakan kerana ia menyokong hmm. usul Islam yang umum iaitu Nabi kata boleh yu'minu ahadukum hatta uh, yakuna hawahu tabi'a limajibih hmm. kan ukamaqal tidak sempurna iman salah seorang daripada kamu sehingga hmm. hawa nafsunya menjadi mengikut apa, apa yang, yang aku bawa. Aku bawa. Maksud hmm. apa yang ada dalam syariat Nabi SAW tu hawa nafsu dia follow. Hmm. Riwayat ini memang ada perbahasan sikit tapi kebanyakan disebut ketika mana kita melihat benda ni kita rasa kita tak suka, lepas tu kita cuba bayangkan pula macam mana kalau perempuan boleh apa uh, ber, uh, bersuami ramai. Ini haram di sudut syarak. Jadi bahaya ni, kan? walaupun mungkin kita rasa macam main-main nak bagi si lelaki rasa apa yang perempuan rasa hmm. tapi dia bukan cabar suami dia ada cabar Tuhan. Hmm. itulah kita kita rasa macam dia nak cabar suami dia nak cabar lelaki tapi sebenarnya seolah-olah macam dia nak mempertikaikan kan syariat Tuhan. Hmm. Kan. Dia tak suka mungkin dia boleh letaklah syarat di awal-awal perkahwinan. Yeah. Letak syarat awal-awal hmm. Uh, tapi masa awal-awal tu mungkin dia pun risau juga takut kalau letak syarat awal-awal ni tak ada orang nak aku pula kan tak ya. dia tak mau tak apa dia boleh hmm. bagi tahu saya tak mau awak kahwin satu lagi. kalau awak oh, nak kahwin dia satu, boleh tak syarat kalau awak nak kahwin seorang lagi awak cerai saya saja so, okey itu dia lah suami so hmm. dia agama hmm. pun dia dah tak mampu dia hmm. kata ada wanita yang datang bagi mengadu kepada nabi uh, apa nama hmm. sabit bin qais dia isteri dia mengadu kepada nabi nabi bagi untuk dia ni cumanya ialah uh, kalau dia tanya soal keadilan dia orang ni argue macam lah. kerana Quran kata wallan tastati'u al-adila bayn nisai walau harastum kan kamu tak mampu kamu sama sekali you will never be able uh, to do justice uh, to do justice or to be hmm. equal walaupun ke, uh, uh, between your wife hmm. kamu tak akan mampu untuk adil untuk walaupun kamu sungguh-sungguh tapi itu, yang diperkatakan itu maksudnya emotional justice ataupun emotional equality, equality. Hmm. so dia tak mungkin di sudut uh, keadilan perasaan tu mustahil lah. Uh, itu yang dimaksudkan hmm. sebab tempat tu Quran tak kata jangan kamu seperti kami. Dia hmm. kata fala Tamilu fatalamilu kulul lain. Hmm. Jadi untuk itu Tuhan kata jangan kamu nampak sangat. Hmm. Uh, jadi maksud jangan kamu nampak sangat cenderung kan. Hmm. Fatzarruhal kal muallaqa. Nanti kamu biar biarkan dia tergantung-gantung. Hmm. Maksudnya Tuhan kata, tak kata kalau kamu kamu hmm. tak mampu kamu jangan macam kita ada anak Mungkin orang ada lima anak Ada, ada anak ada, ada satu anak tu Mungkin ada sayang lebih ha. Adakah dia berdosa Kerana perasaan dia tu Dia tak berdosa Selagi mana dia tidak bertindak Secara tidak adil hmm. Isteri dia mungkin semua Dia bertindak adil Di sudut Hari Pemberian hmm. semua dia. Tapi Dalam hati tu Mestilah ada kot seorang Dia lebih rasa lebih ha, Itu perasaan. Tuhan Perasaan tu Tuhan tak hukum Maksudnya tak, tak mungkin lah untuk kita Tak mungkin lah. Kalau kita kata nak kena adik semua. Anak pun tak boleh lebih daripada dua tiga lah. Hmm. Saat kita takut sayang lebih. Aku belum buat satu. Berdosa. Hmm. Tapi hmm. Datuk. Macam kita terus tengok kan. Poligami ni dia ada satu lagi segi. Orang kita ni kalau kahwin tu dia jadi macam satu benda yang buruk. Tapi kalau tak kahwin. Dia macam memudahkan yang haram. Menyusahkan yang halal pula. Kita tengok. Kan? Kalau nak kahwin ni dia jadi susah jadi satu air pula. Kalau orang kahwin ni macam air. Macam kena tangkap basah tu. <laughs> kan? Ini yeah. satu fenomena yang kita tengok dalam uh, masyarakat ni. Tuhan hari itu jadi tu. Dah angkat, angkat pun nak cari kata tak <laughs> sah. Tak, tak sah lagi kan. Sedangkan so, lah. orang tu dah berusaha untuk kahwin dan semua. <laughs> dia um, keadilan yang dituntut tu keadilan zahir lah. Hmm. Kan? Keadilan zahir. Uh, perasaan tidak. Dan um, bila inilah kita kata indahnya Islam tu hmm. dia melihat suami ataupun lelaki ni tabiat dia tu dia tak macam perempuan hmm. maksudnya ada lelaki ni yang dia memerlukan lebih walaupun bukan semua hmm. kan walaupun bukan semua tapi ada yang memerlukan lebih jadi peruntukan hmm. tu ada siapa nak pakai pakai siapa yang rasa tak mampu maka tak perlulah pakai Haa. tapi apabila dia rasa dia nak pakai peruntukan tu hmm. dia nak rasa nak lebih daripada satu hmm maka Islam letakkan bila you nak satu benda yang seronok pada diri hmm. maka dia datang dengan responsibility dia datang dengan tanggungjawab maka perlu ambil dia sebagai isteri kena bagi nafkah kena bagi tempat tinggal hmm. dan sebagainya inilah keindahannya maksudnya kalau you nak lebih Islam letakkan ruang kena tanggung kena ber hmm. bertanggungjawab dapat anak kena bin pada dia kena tanggung anak hmm. tu dan Uh, kena jadikan Seperti mana isteri pertama dia sudut zahir Hak-hak tu semua hak -hak sama Hak-hak tu semua sama Walaupun Jadi, nombor dua kan Ya, Jadi Pada suami pun Yang, yang nak lebih ni pun Dia kena fikirlah juga hmm. Kan Dia kena fikirlah Maksudnya kalau Dengan seorang tu Dia dah sakit kepala ha. Dia kena tambah satu lagi yeah. Tapi ada orang dia kata ah, jalan. jalan Yang penting aku nak ha. Silakan Tapi sila bertakwa ha, Ini yang Kadang-kadang itulah kata-kata. Bila baca hadis-hadis yang berkenaan dengan poligami ni, kadang-kadang hmm. kena seimbang si juga. <laughs> bab bab peruntukan lebih tu yeah. seronok tang lelaki lah. Tak seronok tang perempuan. Hmm. Tapi bila mana Nabi SAW sebut dalam hadis riwayat Ahmad kan Nabi sebut hmm. man kana lahu imra'atan aw zawjatan famala ila ihdahuma yaqam hmm. yawm yaqumu yawm al-qiyamah wa shaqquhuma ma'il. Atau <coughs> <coughs> siapa yang ada dua Miring, isteri yeah. dan dia tak berlaku adil dari sudut pemberian zahir pada pada kedua-duanya maksud dia dia cenderung pada salah satu tak adillah kan ha, maka nanti ribeh baru dia bila bangkit hmm. di hari kiamat maksudnya ha, hadis-hadis seperti ini pun perlu dibaca supaya golongan yang nak berpoligami ni ada sifat taqwa ketika mana melaksanakan hukum Tuhan ni ya ah okey tu so. dia uh, kita macam saya kata-kata Anas sebut tadi bagaimana kita melihat isu poligami ni kita nak melihat dia sebagai satu penyelesaian ke kita nak melihat dia sebagai satu masalah dalam masyarakat kan kalau kita melihat dia sebagai satu penyelesaian yang Islam kehendaki saya kata tengok pasal penyelesaianlah kena bukan semua sama satu hmm. ada lelaki tu dia memang jenis dia tak isteri dia dia memang suka satu dia tak boleh lebih pada satu perempuan hmm. kemudian dia memang tak boleh tak mampu dia tu dia pula turun cakap mewakili lelaki yang lain tu masalah masalahlah hmm. Hmm. macam Dr. Rozami sebut tadi ada lelaki yang dia memang perlukan lebih daripada satu dia jadi masalah pada diri dia kalau tak berlaku itu nanti dia akan datang masalah-masalah yang lain hmm. cuma masalah kita dalam masyarakat tu macam itulah kalau dia dia tak kahwin tak apa hmm. hang bawa pun tak apa jangan hmm. jangan kahwin, ni. kahwin itu dia masalah dan kemudian kadang-kadang pejuang hak wanita ni dia lupa yang isteri kedua tu pun pun juga. juga. Ha. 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 kalau dia Adakah dengan lelaki. dia laki? suka kontu dengan isteri ni, one to mengandung lah apa tak kahwin. Hmm. Tak ada hak apa ataupun dia mendapat wanita hak juga apa yang, yang dizalimi tu. Dan uh, satu benda yang menarik juga bila hmm. sebut pasal peruntukan ni ada lelaki yang nak, ada lelaki yang tak mau pakai. Hmm. Dan ada seorang sahabat dia ni sahabat nikah. bukan doktor sini ya? ah bukan ah, dia ada seorang sahabat ah, dia dia kebetulan tak ada anak dia kahwin lama menikah lama tapi anak tak ada cuma dia bila menikah lama anak tak ada ni isteri dia bagi tawaran dekat dia ah nikah seorang lagi ni. tapi dia tak mahu dia tak mau ambil dia tak, mau. tak mau ambil ha, offer nak tu bagi tahu nak bagi tahu kata ha. ada orang walaupun dah terbentang dah jalan di depan mata dia ha. tapi dia tak mau guna peruntukan tu Ah uh, maksudnya kepada orang perempuan ni kan hmm. silalah berlaku adil uh, so, kan maksudnya <laughs> yeah. ada selalu disebut laki betul ke? Selalu disebut laki semua sama yeah. semua begitu yeah. ada yang nak guna peruntukan tu ada yang tak yeah. nak. Yeah. Yang hmm. kan? ada yang dah ditawarkan hmm. Kan? Hmm. ada yang dah ditawarkan pun tak mahu kan hmm. uh, tak, jadi, semua. tak semua alif ada ba data ya yeah. <laughs> kan <laughs> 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 okey tadi kita sebut poligami ni sempat empat kan boleh boleh satu boleh dua boleh tiga boleh Selain daripada 1, 2, 3, 4 dalam poligami ni, kita ada 1, 2, 3, 4 dalam mazhab. <laughs> Jadi macam mana? Boleh tak kita poligami dalam mazhab? Kan? <laughs> mazhab 1, mazhab 2, mazhab 3 ataupun bermazhab 4 terus. <laughs> Dia, dia keluar Azmi yang dia keluar masa. Adik. <laughs> kan. <Nah>. Oh, Uzbek <laughs> je kita kata Hanabi <laughs> kan. Sebab dia pergi tengok bola, <laughs> orang pakai seluar pendek. <laughs> <laughs> kan? Jadi yang tengok bola pakai seluar pendek tu keluar masa. <laughs> Sedangkan, <laughs> Sedangkan yang duduk depan tu kadang-kadang Syafi lebih tu. Ha, ah, dia keluar masa. <laughs> Katanya dia pun qasar solat tak? <laughs> Jamak tak solat kalau pergi tengok bola. Tengok bola kan. Ah, Sedangkan jemaat. tu masih. Ah. Dia pergi tengok. Jadi yang ya. berdiri menyanyi lagu negara aku pun saya ingat kalau mazhab pasal muzik Pasal dia, muzik ya. Haa ya. Dan macam mana Doktor melihat isu Sebab orang timbulkan pula isu Terutama sekali isu-isu yang Dia kadang-kadang dia dia, dia dia Keliru antara Menghina Tolak Tak pakai dengan Apa Tak terikat Ya Kadang-kadang bukan tak faham Sengaja buat tak faham Dia Ni Datuk Mufti pun Mungkin boleh hurai lebih panjang lagi Dalam bab bermazhab ni memang fuqaha ataupun usuliyun memang ada bahas adakah wajib oh, seseorang itu untuk beriltizam dengan satu mazhab dalam setiap masa kan pendapat yang dinukilkan oleh Imam Nawawi Ibn Barhan hmm. dan kebanyakan fuqaha di zaman ni bersetuju dengan pandangan ni iaitu tidak diwajibkan ke atas seseorang untuk beriltizam dengan satu mazhab dalam setiap keadaan kerana kalau kita wajibkan benda tu kita akan membatalkan banyak amalan masyarakat kerana amalan masyarakat ni kadang-kadang mereka tidak mampu untuk beriltizam dengan satu. Jadi persoalan uh, tidak terikat dengan satu mazhab ni bukan persoalan yang baru, persoalan yang lama. Hmm. Jadi um, boleh untuk beriltizam dengan satu mazhab tetapi ia bukanlah satu kewajipan. Dan uh, sebenarnya bermazhab ini mem memudahkan kita untuk belajar kerana dia berstruktur. Hmm. Dan kita pun tak pernah di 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 negeri ini, di pelosok ini tidak pernah pun menghalang orang daripada uh, belajar agama menurut kepada uh, tata cara mazhab ataupun mengikut kaedah yang telah digariskan oleh mazhab. Hmm. Tetapi dalam banyak keadaan asatizah kita akan menggunakan muqaranah, hmm. iaitu akan menggunakan perbandingan. Bukan untuk nak menggalakkan orang bergaduh tetapi nak memberikan pendedahan. Supaya orang tahu dalam bab ni ada dua tiga pandangan. Hmm. Dan tak bolehlah ingkarkan masalah ni. Masalah khilaf. Tapi yang kadang-kadang yang bercakap ni. Kan yang menulis ni. Dia sebenarnya timbul lah baru-baru ni. Satu orang menulis. Hmm. Menulis tentang kononnya salafi ni tidak bermazhab. Hmm. Jadi uh, direct ambil pada Quran dan Sunnah. So tulisan ni ditulis oleh seorang yang menganggap diri dia sebagai muamalat analyst ataupun advisor dalam fik muamalat dan islamic finance macam mana dia boleh menulis benda ni sedangkan dalam muamalat perbankan islam kita pun sebenarnya memang rentah segala lagi boleh mazhab hmm. kan kita tengok perbankan islam dekat malaysia ni mana dia pakai satu mazhab macam-macam mazhab. Mungkin ke? kena sajah kat bank kalau ada ambil dia sebagai penasihat supaya memikirkan semua. Ya. Lah. Kita boleh tulis soalan. <laughs> Kita pun heran macam mana dia boleh tulis macam tu sedangkan dalam bab perbankan yang uh, dia dakwa diri dia jadi penasihat pun sebenarnya merentah banyak mazhab. Jadi ini satu benda yang double standard. Waktu nak ke bank, oh boleh rentah mazhab macam-macam. Tapi waktu ibadat, eh oh, kena pakai satu. Sedangkan kalau fuqaha bincang dalam bab talfik ni lompat-lompat mazhab hmm. ni. Fuqaha ada bincang dia kata dalam bab ibadat lebih ringan berbanding bab muamalat. Kerana oh. ibadat hak Allah. Muamalat hak manusia. Kan dia kata al, -al, -al, -al apa ni nas uh, mabniyah mabniyah alal mushah musyah, uh, Hak manusia ni hmm. dibina di atas ada rasa kedekut. Manusia kan dia dia jaga dia dia dia, lah. dia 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 jaga hak hmm. dia berbanding hak Allah yang Allah taala itu bersifat rahim dan rahmah Allah taala itu bersifat hmm. pemurah jadi sepatutnya dalam ibadat tu lebih sedikit longgar lah banding mu'amalat kerana tak berkaitan dengan hak orang tapi ibadat dia jadi ketat muamalat hak orang ni uh, boleh pula ha boleh pula, pula dia lompat-lompat dan ini, ha. ini ini pertama kadang-kadang yang cakap tu orang orang awam, awam ni yang cakap dia kata dia mazhab syafi'i Sebenarnya hmm. dia pun tidak ada mazhab hmm. Mazhab dia ialah mazhab orang yang ajak dia lah. kalau dia kata mazhab Kalau kita tanya satu orang awam Pakcik mazhab apa? Hmm. Mazhab syafi'i Macam mana pakcik tahu kata mazhab syafi'i? Hmm. Tiba-tiba kata saya mazhab syafi'i hmm. Ha, dia dia tak tahu Dia hmm. hanya Dia ikut mazhab itu Atas apa yang ustaz tu bagi tahu hmm. kat dia Sebab tu orang awam kata Pasal apa buat, buat kenuri roh? Hmm. Kita mazhab syafi'i hmm. Sedang dia tak tahu lah mazhab syafi'i. Tak. Tak, tak, tak ada kenuri roh. Itu yang buat apa-apa Uh, bina binaan atau kubur orang kubur dia sangka dia mazhab syafi'i sedangkan mazhab syafi'i tak dilarang hal-hal seperti itu ini semua kerana orang awam ni, dia sebenarnya tak ada mazhab. Mazhab hmm. dia lah, mazhab guru yang ajak dia tu. Yeah. Mazhab dia, mazhab mufti dah lah. Mazhab orang, orang yang, yang bagi fatwa. Tanya. Orang yang bagi fatwa hmm. pada dia. Itulah mazhab dia. Hmm. Kalau korang tu kata, dia bukan boleh baca al-um. Dia hmm. bukan boleh baca kitab narawira. Dia tak boleh baca kitab imam-imam uh, hmm. ramli. Dia tak boleh baca. Dia hanya membaca apa yang, mendengar apa yang orang kata. Dia orang awam, am, orang am, orang amir ni, dia sebenarnya mazhab hmm. dia mazhab orang yang ajar dia. Hmm. Tapi kita bicara pada orang yang ada sikit pengetahuan, yang boleh baca, yang boleh rujuk. Manusia ni ada beberapa peringkat. Hmm. Satu ada orang yang dia iltizam diri dia dengan mazhab tu usul dan furuk. Usul tu maksudnya asas mazhab tu. Hmm. Cara istidlal, cara pendalilan mazhab tu macam mana Istibat, dia ambil cara metode dia tu. Metodologi mazhab tu dia follow dan keputusan-keputusan hukum hak kecil-kecil ni pun hmm. dia follow usul dan follow Ada orang dia follow usul saja. Maka ha, katalah dia, dia mazhab Malik dia ambil lah kata umpamanya amal ahli Madinah hmm. ataupun dia ambil masalah istihsan umpamanya ataupun dia ambil uh, qaul sahabi umpamanya. Dari dalil, -dalil lah mazhab dia ha, ikut dalam dia mazhab hmm. tetapi uh, dia ambil usul saja tapi bila mari kat uh, Tatbik ni hmm. uh, dia tak ikut dah pengamalan ni. Apa ha, amalan dia tak ikut bukan tak ikut mazhab hmm. dia tak ikut mazhab tu. Jadi bila dia tak ikut, dia ikut mazhab lain. Hmm. Ikut mazhab lain. Artinya dia telah pegang yang usul mazhab tu. Dia furuk dia terjadi mazhab lain. Mazhab yang mana orang yang tarjih pandangan yang dia ambil hmm. tu. Ada orang dia yang, yang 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 apa yang furuk tu, yang hukum-hukum uh, yang kecil ni, hmm. Macam hukum cabang, cabang tu yang dia ikut. Tapi usul dia tak ikut. Hmm. Ha, kesemuanya itu orang di dalam mazhab. Kesemuanya itu di dalam mazhab. Sebab tu orang dah kata mereka ni tak ada mazhab. Apa abang-abang, satu benda yang menjadi pegangan dalam masyarakat ni, yang duk amal di kalangan ahli-ahli yang punya pengetahuan ni, sikit sebanyak untuk aku akal ni, tahu satu hukum yang mereka ni tak ada mazhab. Yang Abah, tak ada Amai, mazhab pernah yang sebut. Yang tak ada mazhab tu maksud bukan ha. je mazhab syafi'i ha. ni. Tak? Ha. tak ada mazhab. Maksud mazhab mana pun tak Dia sebut. Tak kau lu abang-abang, adakah... Dia uh, pakai kata depa ni semua nak ambil Quran dan sunnah. Hmm. Ini, kita itu sebut berdekat. Quran dan sunnah tu sebagai dalil untuk mendekatkan kita kepada kitab dan sunnah. Hmm. Tapi bila penghuraian Memanglah apa yang kita faham itu telah difahami oleh sama ada mazhab syafi'i Hambali, Hanafi hmm. atau Maliki. Mereka faham benda yang seperti itu tak ada lagi. Kaul yang kita bagi tahu yang mereka tak faham. Kalau dia kata jangan sebut Quran dan Sunnah hangpa ceramah jangan baca ayat Quranlah. Hangpa hmm. ceramah jangan sebut hadis Nabi. Hmm. Hangpa hanya sebut kaul imam mazhab saja. Pasal apa hangpa sebut dalil? bukan hmm. apa juga ada kata masyarakat boleh uh, faham uh, um, um, uh, dalil kita semua boleh faham dalil kita semua hanya kena ambil terus hmm. uh, daripada buku-buku yang kata saja hmm. ini juga adalah masalah kerana mengikut mazhab tu okey tetapi taksub pada mazhab itu dilarang hmm. taksub di mazhab maksudnya apa setelah kita tengok dalil walaupun kita ternyata pada kita hujahan mazhab lain ataupun hujahan lain hmm. lebih kuat daripada mazhab kita tapi aku kata aku ikut mazhab aku lah Walaupun dapatlah dapat lain kuat. So, mm -hmm. kerana artinya dia telah membelakangkan pada kesedaran diri dia. Dia telah membelakangkan walaupun dia telah diberikan satu kesedaran bahawasanya ini adalah kehendak yang lebih dekat mm. pada Quran dan Sunnah tapi aku tak mau. Aku kira mazhab aku. Ha itu maksudnya dia mendahulukan kaul manusia di atas Quran dan Sunnah. Itu maksud mereka. Mm. Bukan masalah menyalahkan mazhab tu. Mm. Pada diri dia tapi kalau orang pergi ikut kaul tu di atas keyakinan dia kaul tu kuat setelah mengikut study. Nah. Tak apalah. Ha, tak apalah yang itu. Ha, tapi sebab itu mengikut mazhab itu itu boleh kita pun dalam fatwa kita ikut tu kita mazhab kan? tapi tasub itu yang adalah. yang seronoknya dah tu kan kalau kita saya ingat sebahagian besar tak baca sirah-sirah fatwa perlis jelas menyebut inilah pandangan mazhab ini mazhab ha. ini mazhab ini tak ada pula yang ha. menyebut tapi inilah tapi ini kebanyakan ni orang tak kata dah ha. bahkan fatwa kita ni kebanyakannya dipakai lah orang kebanyakan orang yang yang kata tu dua tiga orang yang dia pun tak tahu apa dia kata depa ni hmm. tak ada mazhab jadi dia pun tak tahu mazhab apa bagi dia mazhab tu hak buku perukunan hak dia baca ha. tu ha. tapi Alhamdulillah fatwa kita alhamdulillah dipakai dan di ini orang-orang hmm. di kalangan middle class dan seumpamanya mereka tengok mereka pakai walaupun kan diperleih saja hmm. bila kita tanya pasal apa ni kami ikut perleih dulu masa hmm. covid pasal apa hamba tak boleh nah. hari jumaat kami ikut perleih <laughs> masa kita tutup dulu yang lain tak tutup umpamanya dalam hmm. so, so, hal muamalah uh, mu mu banyak-banyak muamalat ikut ramai kalau tidak kita tak ada ramai yang nikah hang <laughs> di <perlis>. <laughs> dan <laughs> satu tuduhan jahat jahatlah bila kata perleih tolak mazhab hmm. ataupun salafi tolak mazhab tidak terikat dengan satu mazhab berbeza dengan menolak mazhab Wee. itu pertama yang kedua dia orang kata oh sekarang ni uh, ada juga seorang uh, ilmuwan juga menulis dia kata oh ini perkembangan menarik um, ada salafi kontemporari yang dah mula nak ber, uh, bertamazzub iaitu bermazhab hang ni baca bila <laughs> sampai kontemporari salafi jadi bermazhab salafi ni pertama dia aliran akidahlah kan yeah. bahkan kalau kita tengok Uh, Ibnu Taimiyah Yang selalu di, di associatekan eh, dengan Salafi eh. Bermazhab yeah. Hambali Muhammad bin Abdul Wahab Hanbali. Yang Nama Wahabi tu diambil yeah. Daripada gelaran dia lah Bapak dia Muhammad bin Abdul Wahab Pun hambali Tapi bukan hak abang ni ya. ah bukan buat tu. <laughs> Sekarang ni orang tak tak, tak kenal lah wahabi. Orang ah, dah buat. Wah, oh, ha, ya. <laughs> tapi tu mazak lainlah. <laughs> Cuma yang tu tak ada masalah. Saudi, ha. negara Salafi yeah. dalam dunia ni, kan? Hmm. Bermazhab Hambali. Jadi sebab itu kita kata, hang ni kita tak tahu baca kita apa sebenarnya dekat mesin tu. Hmm. Kan? Sampai dok kata Salafi contemporary sejak lama dulu ada Uh, orang yang terikat dengan tak terikat ni bukan kata jalur salafi saja, hmm. jalur asyari pun sama. asy'irah pun ada yang beriltizam, ada yang tidak beriltizam. Tengok masyaih masyayih di Al-Azhar umpamanya ada juga yang rentah-rentah mazhab hmm. dalam fatwa dia. Hmm. Kalau ikut asy'irah dia patutnya dia tak boleh ta'alil perbuatan Tuhan. Hmm. Allah buat sesuatu tu kita tak boleh sebut ta'alil kan, hmm. kenapa Allah buat tu. Hmm. Kalau kita tak boleh tu seolah-olah Allah tu terikat dengan sebab. Hmm. Allah buat sesuatu kerana Allah tu diikat pula. Jadi kalau ikut macam tu, Asyairah berlaku panas dalam perbincangan tentang makasih syariah. Makasih syariah kata Allah turunkan hukum ni untuk itu. Allah turunkan ini untuk itu. Hmm. Itu asalnya ditolak dalam Asyairah. Ha, sebenarnya makasih hmm. syariah tu, tu berlaku perbincangan sehingga Asyubki kata sukar untuk defend dalam hal ini. Oh, sebabkan kerana sebab uh, karena Tuhan sebabnya buat. Sebabnya tu uh, dalam syairah hmm. tu, tak tak boleh. Hmm. Sebab tu orang syairah tu yang cakap mestiq syariah lebih sangat tu, ertinya dia dia tak beropalah syairah <laughs> dari segi syairah tu. Walaupun Al-Ghazali sebut itu pun Bahasan panjang. Apabila Al-Ghazali mengambil keputusan itu untuk men, untuk mentakwilkan apabila dia menyatakan Allah berbuat ini kerana itu. Hmm. Adakah Allah terikat dengan sebab? Adakah Allah terpaksa buat satu benda kerana sebab tertentu? Syairah tak benarkan akan hmm. itu bahas mengikat dia, tuhan dia, mengikat tuhan tu dia, dia tak boleh dia hmm. tak boleh menjadikan tuhan ini di di seolah dipaksa atau tuhan ini uh, kena buat begitu disebabkan ini ayat ha, dia jadi itu tapi bila maqasid maqasid menuju maksud itu bila kita sebut ah uh, uh, ini kerana itu diturunkan ini kerana itu itu berlaku perbahasan tanya orang, -orang yang sebut asyairah asyairah tu kadang-kadang dia duduk teringat masalah ar-rahman al ala arsy istawa al al ya. dia tak tahu bab bahasa yang, yang lebih rinci daripada lebih rinci lah masalah dan masalah. Uh, satu lagi datuk uh, benda yang menarik juga apa untuk kita bahaskan di sini apabila kita sebenarnya tidak anti kepada orang yang beriltizam dengan satu mazhab dua-dua dibenarkan siapa yang nak beriltizam kita tak pernah masalah pun kita tak pernah kita tak tu tak kita cuma masalah kita adalah pada orang yang tak asuk kalau dia bermazhab syafi'i dia berdisi dia menghormati pandangan orang lain Kita okey Cuma Bab bermazhab ini Dia bukan hanya masalah fiqah Masalah hadis pun mazhab juga mm -hmm. Kerana menilai hadis kebanyakannya adalah isytihad Kenapa dalam bab hadis Kita boleh saja taklid dengan Ibn Hibban Untuk mensahihkan hadis tu kita bertaklid dengan Imam Bukhari untuk mensahihkan hadis tu, kita bertaklid dengan Imam Muslim kerana bertaklid. Sedangkan kita tahu mazhab Bukhari dengan mazhab Ibn Hibban ada sedikit berbeza dari sudut hmm. tauseequl majahil. Kan? Ya. Tapi kita benarkan pula dalam bab hadis sedangkan ini juga ijtihad. Kalau isu fiqh oh mesti satu, mesti satu mazhab. Ha nah, sekarang kita nilai. Ibn Hibban nak pakai ke tidak? Kerana berbeza mazhab Ibn Hibban dalam mensiqahkan perawi-perawi yang mudah-mudahan ha, yang tak dikenali ni dengan mazhab al-imam al-Bukhari dan juga mazhab muslim dan bahkan mazhab majoriti ulama. Jadi kita kena buat keputusan lah. Kita tak boleh double standard. Kalau di sana kita membenarkan untuk lompat-lompat, di sini. Ha, jadi sebab itu dalam masalah ni sebenarnya pada anak lah. Dia bukannya isu ilmiah sangat. Hmm. Tapi isunya kok mana aku dapat peluang untuk ketuk orang. Kau mana aku dapat peluang untuk hentam dia hmm. dengan benda yang dia tak sebut. Ah, ini benda yang sepatutnya sangat tidak sihat lah. Cuba kita bayangkan lah. Ini kita bagi satu hmm. contoh. Satu orang, dia baca kita Al-Majmuk. Dia baca kita Al-Majmuk, Imam Nawawi. Dia baca mazhab syafi'i begini, mazhab uh, Ahmad begini, mazhab Ahlul Ra'i ataupun Hanafi begini. Lepas tu Imam Nawawi kata wal mukhtar pandangan yang di, yang dipilih di sisi Imam Nawawi begini-begini yang tak sama dengan mazhab al Imam Syafi'i rahimahullah. Lepas tu seorang ni dia kata saya nak ikut Imam Syafi'i lah, lah masalah ni tak nak ikut Imam Nawawi. Salah tak dia? Kita kata tak salah. Tapi dia satu orang dia baca, eh nampak macam Imam Nawawi ni betul pula. Saya nak taklid Imam Nawawi lah dalam masalah ni. Takkanlah orang ikut Imam Syafi'i betul, eh? orang ikut nah, Imam, nah, Nawawi so, Imam Nawawi salah. Sedangkan Imam Nawawi itu ala min wali yang ilmi syafi'i. Dia belajar dengan ilmu yang datang daripada usul mazhab al-imamu syafi'i rahimahullah. Cuma dalam bakfuruk dia ada berbeza sikit lah. Begitulah keadaannya. Dan macam datuk selalu sebut lah, carilah mana-mana satu potongan yang menghina Imam Syafi'i ke, yeah. menghina mazhab ke, mengutuk ke. Tapi kalau keluar daripada sana mungkin ada. Uh, membodohkan orang. Uh, membodohkan Imam-imam pun sahabat ya. Tapi mereka ni, anak murid mereka ni kadang-kadang tak dengar apa. Dia hmm. dengar percaya pok-pok tu tu dia kata Iman Syafi'i bodoh. Hmm. Depa percaya. Depa hmm. padahal kalau kita suruh depa cari di mana, depa tak ada. Last kali dia kata apa? Ada depa kata memang tak ada rakan hmm. tapi hmm. depa dalam hati depa kata. <laughs> <laughs> tu diaazam. Dia punya dia punya teruk tu sampai <laughs> macam tu. Otaknya uh, itu adalah kerana dia jadi hasad. Hmm. Di antara manusia. Uh, ya. Yeah. So ini adalah perkara yang yang bila dia bergelai uh, idza sama. Fajar. fajar fajar jadi Apa, jahat bila berkelahi jahat bila berlampau. dia melampau Dia melampau jahat tapi itu nah, ada pengalaman ana lah, masa pergi ke Matri baru hmm. ni um, tak ingat bulan berapa <coughs> tapi dia orang nak panggil nak bagi forum forum depan student hmm. ada satu orang student ni dia tingkatan 3 kalau tak silap dia tanya pasal isu kunut subuh so, orang nak jawab daripada awal ya. daripada pembet macam mana cara ilmu hadis tu muncul yeah. sampailah pada perbezaan pendapat ni. Sampailah kepada kenapa orang beza pendapat dalam bab kunut ni. Jawab soalan tu setengah jam. Akhirnya moderator kata satu soalan je lah. <laughs> Yang lain, tak boleh lah sebab jawapan dia panjang kan. Tapi alah kenapa nak jawab macam tu? Kerana sebelum ni kita jawab pendek-pendek. Bila kita kata hadis kunut subuh ni, da dan sebagainya. dituduh hmm. Dia tuduh kita lah. Hal lebih pandai daripada Imam Syafiq. Ha. Ah. Jadi bila kita jawab panjang daripada awal pembentukan bagaimana berlaku perbezaan pandangan dalam ulama-ulama hadis kerana menilai seorang perawi akhirnya dia orang faham. Sampai ada satu video di dibuat diedit siap bagi muka-muka anu -muka tu diletakkan pelajar-pelajar. Eh, sikap apa eh. orang sikap sikat tepi, <laughs> tapi semua muka rora aja semua kan. Baru orang faham. Walaupun orang kata tak baiklah buat tapi selagi mana benda tu memberi faham, hmm. okey, akhirnya orang kata oh, okey kami faham. Macam Dato' kata kalau tak ikut Syafi'i, pandai pada Syafi'i. Maksudnya pandai lagi pada tiga imam Ah uh, Tak, dia kata kalau kita ni imam Syafi'i ni dia punya kelebihan sekian-sekian. Kalau kita tak ikut dia, adakah kita lebih pandai pada dia? Soalan tu, kalau sekiranya orang tu tak ikut imam Syafi'i, dia challenge Syafi'i, dia seorang-seorang buat. Tapi kalau kita nak tanya dia balik, mm -hmm. awak tak ikut imam Malik, awak pandai pada imam Malik? Mm -hmm awak tak ikut Imam Ahmad. Kena pakai pandai, kan? kalau nak pakai sifir dia kan? Kau nak pakai CV tu. Si ini semua hmm. pun macam budak-budak main guli jugaklah. Kadang-kadang dia berkelahi. Perempuan ubat, ubat tancap. Ah, <laughs> ha. tu satu lagi dia kata, apa hapun isu susah, susah nak kita ikut mazhab tempatan sudahlah. Ha. Tempatan mana yang sebut ni? Kadang-kadang alasan dia mazhab tu, tapi Mas amalan karut dia tu. Mazhab tempatan mana? Kalau kat Perlis ni tak sama macam negeri hmm. lain. Maksudnya ni yang cakap ni autoriti agama ha. ni. Kan autoriti yang telah diberikan Uh, kuasa untuk memutuskan. memutuskan pegangan agama dalam negeri ini yang berdaulat. Jadi bila dia kata ikut mazhab tempatan, tempatan mana yang sebut ni? Hmm. Beras tempatan pun ada banyak, bahan kedah ke bahan boleh. <laughs> uh, ini kata mazhab tempatan ni mazhab boleh ke? Mazhab masak perak <laughs> kan? Jadi benda-benda tugas kadang-kadang ha, sembang ni macam seolah-olah macam Malaysia ni pakai satu mazhab syafi'i dalam setiap keadaan. Bukan kita nak menghina, tidak. Hmm. Tapi kalau ada satu negeri, masih India orang pakai Hanafi. Hmm. Tempatan mana yang yang nak dipakai ni? kalau masuk masuklah masjid India Hanafi Dan walaupun kan. dia dekat negeri Selangor walaupun hmm. dia dekat negeri Perak wilayah hmm. kan kan ini hmm. kenapa kita boleh berlapang dada dengan mamak-mamak uh, ni tapi dengan sesama kita, kita. ada negeri semayang tak apa, 10 rekaan. <laughs> hmm. <laughs> kan kan ha. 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 jadi ha. itu kita kata kadang benda ni dia melangkaui perbahasan akademik yang sihat dia lebih kepada nak hasyam macam tu semua hentam saja dia sengaja nak timbulkan supaya pengikut dia dia tu timbul kebencian tanpa sebab kadang-kadang kita kesian orang awam hmm. ni kita tak ada apa pun alhamdulillah dunia berjalan dan alhamdulillah dakwah berjalan tapi dia hidup dengan kebencian dan diri pengikut dia tanpa hmm. sebab mereka benci tanpa sebab yeah. mereka sebab benda yang tak tahu tiba-tiba dia berdengar ai depa ni kata iman ni bodoh hmm. sampai begitu punya dia boleh fikir hmm. Depa ni kata Imam Syafi'i bodoh, depa kata Imam Ghazali sesat. Tak pakai Bapak Nawawi. Oh, depa kata Imam Nawawi, bang. Hmm. Imam Nawawi pun bodoh hmm. dia kata kan, macam tu kan. Ha. Jadi boleh sehingga sebegitu uh, rakus dia punya akhlak dia hmm. di dalam pergaduhan hmm. ataupun perbezaan pendapat da, padahal bukan bermula kita berbalah dengan dia pun kita hmm. cerita hat yang mana kita nak cerita aje. Hmm. Di negeri Perlis ni umpamanya dia uh, uh, amalan yang diamalkan di negeri ini. Dia diamalkan hmm ada jawatan kuasa fatwa dia ada badan dia ada ulul amri yang hmm. telah mengistiharkan dia kan tak apalah di negeri dia dia, dia hal itu kan tapi itu ah kadang-kadang kita kata kita kena beriltizam satu satu masalah. tapi dalam bab niat puasa boleh pula ambil maliki niat sebulan terus eh? Hmm. tak ada apa darurat pun nak niat setiap hari tapi lah ni pun nak pergi Mekah boleh pula buat keluar fatwa pas kata tak apa kalau sentuh pun kita tak, tak batal, batal semasa di Mekah. Hmm. Ha. Cuma kita tanya balik sebenarnya yang betul-betul ini kita berugama ni siapa dia? Untuk otoriti ke untuk Allah Taala? Hmm. Ataupun untuk orang tempatan macam macam beras tadi kan? Hmm. Kalau kita berugama untuk Allah, kita akan lihat bukan soal satgi orang satgi apa? orang tempatan kita macam mana. Hmm. Kita akan lihat pertama Allah mahu apa? yang kita dapat faham. Akhirnya balik ke situ. Akhir balik ke situ. Kemudian soal meraihkan di sudut tertentu tu kita ada ada dasarnya. Tetapi uh, Allah mahu apa daripada kita? Ini soal agama, bukan soal uh, bukan soal tarian-tarian hmm. mana yang diminati oleh penduduk tempatan hmm. ataupun hmm. itu bukan soal pakaian. Ini soal agama. Soal satu orang nak solat. Seorang bagi satu orang nak berpuasa. Dia nak minta ustaz seronok dengan dia ke? Dia nak tahu Allah Taala mahu apa? dia hmm. kemudian untuk mengetahui Allah mahu bagaimana dia kena memahami dalil kalau dia dapat faham dalil kadang-kadang kita telah bagi tahu orang awam ampa semua tak mampu faham dalil ampa orang awam ini slogan yang selalu digunakan ha, untuk takutkan mana. untuk bagi orang awam langsung tak tak pandai tuan nak kata kalau orang nak beli kereta pun dia tak engineering kita tak boleh kata Awak engineer kan nak tanya kereta ni bagus hmm. ke kan? tak? <laughs> kan. Beli, beli je, kan? je lah. Beli je <laughs> lah. Je <laughs> kan. Nah, ha, beli je kita lah. Kita tak boleh akan ada, ada pendapat yang kedua uh, ketiga. Tak ada pendapat. Lepas tu kita nak buat rumah. <laughs> rumah ni macam mana? Bagus. Eh. kau arkitek kan? <laughs> nak tanya. Aku jual. Aku apa yang arkitek kau beli je lah. <laughs> boleh ke macam tu? Dalam hidup. Ini dalam agama. Kan dalam agama. Hmm. Takkan kita tak boleh tanya sepatah handphone dulu orang macam saya, Ana anak kata hmm. orang dulu kita beli pun tengok tak tahu orang, lah ni pak cik yang tak arti baca ha. ni pun boleh tahu handphone smartphone smartphone kan takkan kita agama uh, tak, smart-smart kan smart. sampai <laughs> yang lain kalau bau agama tak arti tadi saya anak dah bercakap dengan beberapa orang kita duka cita kepada ada orang Melayu kita ni kerja di pejabat kena pegawai turus lah jusa lah begitu statistik lah semua hebat dia di pejabat tapi once dia ada pencin pergi duduk di masjid dengar ap, dengar ustaz tu cakap benda yang tak ada fakta pun dia dah tak question dah benda dah against facts dia, dia boleh tak. telan dia boleh telan dah dia boleh telan dia hmm. boleh telan Kedana cerita yang dah tak logik dia hmm. boleh telan dia tak tanya sumber dia mana dia dah tak ada dia merendahkan dia telah memandulkan hmm. fikiran dia bila bab agama kita tak mau macam tu kita tak mau agama jadi opium agama jadi candu agama mesti sentiasa evidence based agama sentiasa membawa manusia ke hadapan hmm. dan bila dia orang awam tak wajib tahu dalil tak wajib tahu bukan bermakna tak boleh tahu hmm. boleh tahu boleh tanya bagi tahu ya. lah. kan? apa masalahnya apa kan? masalahnya orang tanya pada sahabat, sahabat baca hadis Nabi SAW kalau benda tu diperlukan ataupun ada kepentingan kan. Untuk nak meyakinkan dia lagi. Untuk nak meyakinkan dia. Tapi bila kata, bila ulama kata tak wajib orang awam mengetahui dalil, seolah-olah macam tak boleh. Nak baca dalil tu macam, eh, memeningkan orang awam. Bukan semua orang awam tu satu level. Ada orang awam, kalau kita, ialah anak dulu duduk di Lembah Kelang hmm. kan. Masa tu ada tauliah lah Lembah Kelang, hmm. Kuala Lumpur. Tapi sekarang ni bila minta tak dapat dah lah kan. Nah. Sebab um, apa, kita pun dah duduk jauh lah. Nah. Kita pun tak adalah nak selalu ke sana lah. Kita pun taklah bersungguh sangat nak pergi minta. Cuma um, bila kita berhadapan dengan audiens yang di lembah kelang ni. Kebanyakan mereka berpengetahuan dalam bidang mereka tu tinggi. Bahkan mungkin mereka belajar benda yang lebih dahsyat. Lebih hebat daripada belajar ilmu agama. Lebih complicated. Lebih complicated. Belajar ad-meds hmm. dan sebagainya. Jadi takkanlah dalam agama ni kita langsung tak boleh nak mendalam sedikit. Hmm. Jadi sebab itu kadang-kadang sebenarnya benda ni bila apa kita sebut tentang dalil dan sebagainya ni ada orang dia tak selesa sebab kadang-kadang ceramah dia tu dia tak sempat nak buat homework. Hmm. Kan? Kok mana pun kita ni uh, bila nak berkuliah kita mesti buat homework sikit. Paling tidak kita mesti peruntukkan 2 jam, 3 Lep jam. Murid tanya macam dah, macam. Uh, ada ada hmm. dalil ke uh, nabi buat macam mana? Ah, ha, ni ni puak tu lah. Ha, kan? ha, dia marah. Ni puak tu lah. Dia tanya dari. Patutnya dia bangga. Betapa anak murid dia tu. Ataupun pelajar dia tu. Mengambil berat tentang Quran dan Sunnah. Hmm. hmm. Sebab Ada lama kesemuan. ni kau nak suruh dia baca Quran tu apa. Hmm. Takkan nak, hanya semata-mata untuk dia baca berlagu. Hmm. Tak. Untuk dia faham. Untuk menjadi petunjuk. Tapi kau kata kita tak boleh faham. Quran kita tak boleh faham. Ustaz ulama-ulama saja -ulama faham. Kita tak faham. Hmm. Kan, kan, kau suruh dia baca. Untuk dapat pahala macam dia tak payah perlu, perlu faham. Dia orang kontradik. Bila dia ada ke kempen, sebahagian tu kempen parti politik. Hmm, so, Rojok Quran dengan Sunnah. Tapi bila kita cakap Quran Sunnah, dia kata kita tak boleh bahan Quran Sunnah. Kita hanya dengar ulama cakap. Hmm. Tapi dalam slogan parti tu, sebut Quran dengan Sunnah. Hmm. Ah, ha, ini pun satu masalah. Yang... <laughs> <ada>. <laughs> sebab kita tengok, hmm. kalau dalam isu politik ke ekonomi ke, mereka memang guna agama ni. Nak bagi laku barang, nak bagi dapat sokongan. Hmm. Tapi matang pengamal ibadat ni, ha, dia lain sikit. <laughs> kan? Politik, macam mana kita tengok kan? kan? Kita tengok macam mana politik? Um, yalah, menunggang agama untuk kepentingan politik ni, bukan hanya berlaku hari ni lah. Benda ni berlaku lama dah. Lama lah kan? kan? Um, sebenarnya, hmm. yang awal-awal menunggang agama untuk kepentingan politik ni, golongan-golongan dia ada dua golongan tu kan yang pertama golongan syiah yang keduanya golongan khawarij uh, pemalsu hadis pemalsu hadis kan pemalsu hadis seperti riyas bin ibrahim yang mana hmm. <coughs> bila dia melihat khalifah main burung pada masa itu main burung dia terus reka hadis pasal burung main maksud burung. dia tunggang agama tu untuk dapatkan keuntungan daripada pemerintah pada zaman tu syiah pun sama juga bila dia melihat uh, benda tu boleh untung kat dia Maka dia hadis untuk dapat sokongan daripada orang. Kerana menggunakan agama ni, dia murah dan mudah. Mm. Maksudnya, kalau nak promote barang, komersial, kena bayar iklan lah, kena buat benda tu lah, kena buat benda ni, kena bayar kan? Professional fee dan sebagainya. Nah, brand Tapi dia, point, huh? nak kena bagi orang percaya ni. Mm. Tapi bila kata benda ni agama tau, benda ni Tuhan suruh, Nabi suruh, jadi orang tak question banyak. Sebab mm. orang ingat itu adalah satu tuntutan yang orang tak boleh soal banyak. Ha, jadi sebab itu... Uh, Bahaya lah kita menunggang agama untuk kepentingan politik Tapi kalau politik memang mengguna Kita terpaksa menjadikan agama sebagai panduan Bukan kata kita boleh pilih tak boleh pilih Memang kena jadikan agama uh, uh, sebagai panduan Tapi bukan dengan menunggang hmm. agama hmm. Yang tu tak boleh lah Ada juga yang kadang-kadang kita tengok dekat-dekat nak pilihan raya dia pergi Mekah <laughs> dia, dia sebenarnya tunggang menggunakan agama untuk... Uh, untuk kepentingan politik diri ini bukan saja membabitkan mana parti tertentu. Sama sebab, ya. Kebanyakan sebab tu kita lihat bila mari kerajaan mana-mana pun dia cari slogan-slogan yang kadang-kadang berbunyi bunyi. berbunyi Arab. Pasal berbunyi Arab sebab dia tahu bahawasanya supaya ada nampak macam agama sedikit. Hmm. Uh, ini ini anak nak ulas sedikit tentang hmm. masalah ini. Supaya uh, buka, karena dalam sepanjang kerajaan. Kerana uh, dia dua-dua sifat kerajaan ini uh, Maulana Abdul Hasan Ali Anandui hmm. ditulis satu buku yang menarik bukan risalah kutaib sorry tapi ingat patut kita baca hmm. Bainal Hidayah wal Bainal Jibayah wal Hidayah di antara uh, pemerintah atau pengkerajaan yang diwujudkan kerana untuk mendapat habuan hmm. dengan kerana untuk menegakkan hidayah. Untuk mendapatkan jibayah ni sebenarnya, uh, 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 tax ataupun jibayah itu zakat. Uh, maksud nak collect apa benda yang boleh untung. Habuan lah. Habuan. Untuk dapat habuan, untuk kepentingan diri dan kerajaan untuk menegakkan hidayah. Apabila kerajaan tu dibentuk, apabila tujuan politik dia, kita nak tengok, ugama tu hadir hmm. di dalam pemerintahan dia tu untuk apa? kalau agama tu hadir kerana dia memang beriman dengan agama tu itulah yang dia nak tegakkan dalam hasrat dia perjuangan dia itu dia memang dia memang meletakkan agama pada tempat dia itu memenuhi makna alladzina in wa wa amaru bil ma'ruf wa anil munkar lillahi itu orang yang kami bagikan kedudukan, kedudukan. kami dia men apa mendirikan kedudukan solat mengeluarkan Allah zakat Allah. menyuruh kepada yang ma'ruf dan mencegah daripada yang mungkar tapi kalau dia jadikan agama tu sebagai penguat politik dah. Hmm. Dia penguat politik dah. Pasal dia bukan mahu agama tu sangat. Tapi hmm. dengan slogan tu orang akan support dah. Hmm. Sokongan tu datang. Itu dia menunggang agama. Tak kira dia daripada aliran mana. Parti mana siapa saja. Kalau itulah tujuannya. Individu ke di peringkat parti politik atau negara. Dia mempergunakan agama. Tapi kalau agamalah yang menjadi tujuannya. Maulana Abdul Hassan sebut satu benda yang saya suka dekat dengan Abdul Hassan dan Dewi ni di sudut ni. Ialah kanak. Dia kepada asal Islam ni, kerajaan yang ada tu bukan tujuan. Kerajaan itu ada hadiah Allah untuk dakwah. Kata apa? Hasil daripada dakwah hmm. yang dilakukan oleh Nabi, hadiahnya kerajaan. Sehingga hari ini orang melupai kerajaan yang dibentuk oleh umat Islam ni ada hadiah Allah untuk dakwah. Hmm, bukan matlamat. bukan matlamat. kerana itu dengan kerajaan itulah dapat ditegakkan Islam hmm. dapat ditegakkan maslahah manusia dapat disebarkan agama Allah bagi hadiah pada nabi setelah 13 tahun di Mekah 10 tahun kemudian Allah mari Madinah dapat hadiah itu hmm. dan hadiah itulah yang disambung oleh orang Islam hari ini tapi kemudian oh. orang telah lupa orang jadikan itu bukan hadiah daripada dakwah dakwah itu menumpang daripada kerajaan bukan kerajaan itu ditegakkan untuk menegakkan dakwah hmm. atau menegakkan masalah. atau menegakkan hidayah kalau nak tengok asallah very id uh, begitu asalnya tapi hmm. tak apalah kita bincanglah konteks yang ada hari ini. sejak dulu apabila itu yang Sayyidina Ali sebut apabila tengok Khawaris mengangkat inil hukmu illa lillah hmm. tidak ada hukum melainkan hukum Allah kalimatul haq Yuradu biha batil batil kalimah yang benar maksudnya? tapi maksudnya batil Kerana maksudnya kepentingan kau bukan kepentingan agama bunyinya agama tapi kepentingan diri dia sebab itu apabila sampaikan pada nas agama yang membabitkan yang against diri dia yang tu dia tak tak mau pula hmm. macam kita sebut tadi kan kita mesti menegakkan quran dan Sunnah dalam pemerintahan Tapi kita, balik. kita, kita ikut balik quran dan Sunnah hmm. dalam ibadah ha, Ni entah, entah lain ni ha. Ha, Jadi dia slogan betul Betulkah dia nak menegakkan Atau sebagai satu slogan di dalam politik semata-mata Jadi kita rentas benar ni, rentah parti Penyalahgunaan agama ni rentah parti sebab tu kita hendaklah orang agama, hendaklah berhati-hati. Hmm. Jangan tergopoh-gapah apabila tengok kerajaan mana-mana kerajaan sebut Islam dia, kita lompat pergi. Tanpa kita terlebih dahulu menilai, dia nak Islam ke ataupun hmm. sebenarnya kesungguhan, kesungguhan. dia, dia nak hmm. diri dia tu. Hmm. Dia nak untuk menegakkan kepentingan dia. Kadang-kadang sekularisme, walaupun kita tidak support, tapi kadang-kadang dia lebih baik daripada menyalahgunakan agama. Secular hmm. dia tak mau guna agama. Anda selalu sebut, kalaulah Barat tu tidak sekular, Islam tak boleh masuk ke Barat. Tapi oleh kerana dia telah menjadi sekular, jadi dia tak peduli untuk Islam masuk ke negara, ke Eropah. Hmm. Kalau dia begitu Kristian, dia tak akan benarkan orang Islam berda'ah oh. yeah. sekarang. Ha, tapi itu kebaikan sekular di Barat lah. Bukan kita nak suruh tegakkan sekular dalam ya. negara kita. Tapi kalau guna agama hanya untuk permainan politik, Keuntungan akhir agama politik. tak tertegak pun you better jadi orang sekular yang mana dia tak dia tak, tak kacau, kacau agama. agama. Tapi kalau you betul-betul nak akan agama, nak sebut agama dalam politik, you sebut dengan jujur. Memang itulah yang menjadi cita-cita murni you untuk menegakkan agama di dalam negara. Agama dalam politik ni bukan mesti menegakkan semayang dalam arti kata itu saja, Tapi menegakkan kemaslahatan, keikhlasan sehingga para sahabah itu dikatakan. Para sahabah ni masuk ke rom masuk ke parsi hmm. masuk ke bandar-bandar besar melihat rom dan parsi tapi balik sebagai sahabat yang saleh tidak pernah pun dunia itu menyebabkan hmm. mereka berubah diri mereka hmm. dan dia satu garisan yang haluslah antara apa kita sebab kita tengok semua, semua pemimpin dia cenderung uh, nak dekat dengan agama ni tapi kita tak tahu sama ada macam Datuk sebut kak ikhlasan dia, dia hmm. untuk menegakkan agama atau kan kami nak memimpin dia dia suka pada orang agama ni kita kena tengok. Ha. Dia suka kerana orang agama tu dia suka pada agama atau kerana dia tahu orang agama akan membawa ada pengaruh, pengaruh untuk politik. Ya. Yeah, yeah. Karena kita tahu agama ni pengaruhnya sangat kuat dalam masyarakat terutama dalam yeah. geografi. Dan dia ada macam-macam jenis jugalah yang orang orang kena tahu. Yeah. Ada orang yang menggunakan ibadat tertentu untuk dia tunggang supaya dia tu nampak saleh pada masyarakat. Yeah. Yang ni paling mudahlah. Hmm. Sebab tu kata bila nak pilihan raya ah ha, maka ramai-ramai lah pergi umrah. Yeah, majlis sana ha, majlis, majlis, majlis haji. sini kan. Ha, majlis sana, majlis sini bersama yeah. dengan ilmuan yeah. tu, bersama dengan semayam buat ambil gambar. Ha. Yeah. Ha. Itu pertama. Yang kedua, satu lagi dia next level apabila hukum-hukum pula dipermainkan, diubah-ubah hanya semata-mata kerana nak mewajarkan tindakan politik yang bersifat isytihadi Ini pun bahaya juga. Jadi sebab itu, sebagai orang yang <coughs> mengikut ni kena letakkan kepentingan agama tu yang first. Kepentingan kumpulan dan aliran dan parti di belakang. Jadi kalau betul benda ni telah bercanggah dengan apa yang disebut oleh agama maka kena dahulukan. Sebab kadang-kadang bila kita sebut benda ni, anda sebut benda ni lama juga dulu. Sehingga ada orang kata dia ni macam pelik. Sebab bila kita hmm. kata parti ni adalah wasilah agama itu, adalah tuntutan agama itu, adalah matlamat, benda ni jarang disebut dulu Datuk Mufti antara yang awal sebutlah. Hmm. Tapi bila kita sebut benda tu dan kita kempen Ramai orang kata macam dia ni atas pagar, Dia ni tak tahu, dia ni tak ada pendirian. Hmm, tak ada. Sedangkan pendirian. Itulah pendirian yang sebenar. Pendirian yang sebenar adalah bersama dengan kebenaran tak kira di mana. Kun ma'al haqq haizumakun. Berada bersama kebenaran di mana pun kebenaran itu ada. Kan? Jadi selalu aku sebut benda ni. Kalaulah agama itu tidak pernah terkurung di dalam satu mazhab, begitu juga agama tidak pernah terkurung dalam, dalam satu parti. parti. Kerana parti lebih kecil daripada mazhab. Parti mazhab, lagi so, lekeh okay. nak dibandingkan mazhab. mazhab. Mazhab dengan segala argument, hujah hmm, dan madrasah. Dalim, usul dia. kan. Parti, satu parti orang tubuh didaftarkan oleh pertubuhan. Pertubuhan tengok hari ni berapa banyak. Ini, ini sebutlah untuk semua lah. Kita anak kita semua alhamdulillah ada kawan daripada semua parti politik alhamdulillah hmm. tapi kita nak sebut untuk pengikut, para pengikut ni jangan panetik jangan taksub cubalah tengok rekod dalam Malaysia ni berapa hmm. kali berubah yeah. semalam kata tak boleh hari ni jadi boleh yang tu bersumpah mati-matian hmm. tak akan yang hari ni dia buat semua yang mereka buat kebanyakan itulah yang mereka janji sumpah seranah dulu bahawa mereka tak akan hmm. buat tapi mereka buat kemudian apa yang mereka kata sama sekali tak akan, uh, apa, tak uh, akan mesti ini. dilaksanakan hmm. hari ni mereka kata tak boleh laksanakan As siasat itu uhtul kazib siasat saudara so Politiklah seolah-olah yes, pembohongan. kan? olah pembohongan. Bukanlah kita, politik dalam erti kata itu. Tapi kalau politik dalam erti kata, orang kata politik, Islam tak boleh disahkan dengan politik. Islam itu adalah tujuan berpolitik ialah menegakkan Islam. Hmm. Islam dalam kerangka yang luas lah. Bukan Islam lah maksud, erti kata potong tangan saja. Itu bukan itu maksudnya. Islam ni kita masalah yang luas. Tapi itu tujuannya. Hmm. Politik. Uh, tapi yang berlaku sekarang ni bukan yang berlaku sekarang ni politik yang mana uh, apabila bercakap politik buat mari dalil agama hmm. atau bercakap politik semua bunyi berugama semua ni bukan parti mana tertentu je semua parti buat ha, sebab tu yang ada yang bukan Islam pun try eh, try, taf, baca uh, dalil. try baca dalil dulu baru hmm. yang kedua tu sebab apa dia tahu market dia yang itu market dia yang itu sebab tu kalau boleh kita ni kena ada peraturan juga. Orang politik ni kalau dia atas pentas kempen politik ni banyak mana kadar yang dia boleh guna agama ni. Sebab hmm. itu dalam negeri negeri kadang-kadang payah juga. Kadang-kadang agama -kadang, tak boleh cakap hmm. di ustaz-ustaz Ustaz tak boleh cakap agama. Tapi bila orang kempen politik apa ahli kempen politik Atas ni part, politik. parti macam-macam lah bukan hmm. satu parti ya. hmm. uh, ada yang ni pun baca dalil itu yang baca dalil tu baca dalil dulu masa awal kita muda-muda kecil-kecil lagi teruk hmm. masa nak mula baca semua nak parti-parti nak baca Nabi Muhammad subhanahu wa ta'ala apa dah dan maksudnya kenapa jadi macam tu kerana dia rasa hmm. dia pun nak nak, nak, dapat pengaruh <laughs> agama, naruh, agama. agama. masa tu orang tak berapa lagi kan, kan? kita tutup lah ceramah kita malak inan dengan Innalillahi wa inna Ya, macam tu. Sampai begitu pada zaman dulu kan. Tapi lama-lama dah pandai dah. Mula dengan Alhamdulillah. Tutup dengan se semua. Dia, dia berubah. Semua hmm. parti melalui proses yang sama. Ha, tapi siapa dulu dan kemudian menggunakan agama. Akhirnya semua benda yang dekat, dulu umpamanya. Anda kata apa? Rasanya hmm. a, sebahagian benda-benda yang, yang tersebut tentang agama ni tak boleh dibuat dalam konteks sekarang ni. Oh dia kata ini Dr. Mazah ni tak jelas. Tak hmm, jelas fikrah yang tak jelas. Fikrah yang tak jelas. Sekarang ni bila depa terlibat dalam pemerintahan depa ya. kata yang ha. sama. Kita telah kata dulu. Ha. begitu juga parti-parti yang lain sama juga. Sebab itu kita para pengikut ni jangan fanatik. Kalaulah kami ni menyeru kepada tidak fanatik dan bermazhab melihat kita lebih patut menyeru jangan Fanatik, fanatik dalam berpolitik hmm. bukan maksudnya kita memusuhi orang uh, parti mana-mana tapi maksudnya kita tak mau elakkan orang Islam jadi bodoh kerana hmm. terlalu taasuk kepada parti tertentu yeah. akhirnya hmm. diperbodohkan tu parti tu Ubah penderian hmm. dia dia terpinga-pinga hari -tuk, tu pada tu dia jumpa kita dia meluah hmm. hari tu kami hang sampai nak capai aku hari ni hang <laughs> sama pula benda dulu Datuk ingat satu ustaz dia bila <laughs> uh, apa uh, apa pati uh, parti Pah dan Amno, bila ber, bermuafakat tu siap dia tulis bergema takbir malaikat lah pun pernah satu satu ayah, ustaz ayah, menulis ayah. Kita pernah tegur lah masa tu kan Tapi pengikut dia Hentam kita balik lah Tapi bila tengok Bila muafakat tu tak jadi hmm. Jadi macam mana agaknya Kan Adakah malaikat dah berhenti petang kebir kan macam mana <laughs> So dia menulis tu kadang-kadang terlampau seronok Tapi menulis tu Dia dipengaruhi oleh benda-benda yang sepat, tak sepatutnya ditulis sebab tu bila kita tegur, kita kata seronok tu seronok lah. Tapi jangan, jangan over menulis seolah-olah macam kebenaran itu hanya melingkungi kamu dan kumpulan yang kamu suka saja. Kerana nanti orang yang kamu suka tu akan pergi ke tempat lain. Masa tu kamu nak baca dalil apa pula? Hmm. Sebab sebelum ni kamu kata Malaikat dah bertakbir dan sebagainya, bergema dan sebagainya ni. Jadi, sebab tu kita banyak menegur supaya teguran-teguran ni kadang-kadang kita terima jugalah pahitnya tu. Orang duduk uh, kutuk kita macam-macam, orang duk tuduh kita macam-macam tapi kita rasa ini tanggungjawab kita kena betulkan tapi ada tak kudih ada. lah pun kalau orang kena kutuk kita ada pun ada juga orang yang pelik kenapa datuk macam agak dingin lah pada awal ni tak pergi macam orang lain tukar-tukar agama kan pergi pada PM ketika dilantik tak pasal kita <laughs> tengok pengalaman kan bukan kita benci siapa-siapa sangat ya. kita tengok pengalaman pengalamannya orang orang politik ni lebih kurang macam tu lah kita berhati-hati. Salamah bin Dinar menyebut kepada Sulaiman bin Abdul Malik. Dulu dia kata orang oh, pemerintah itu inginkan apa yang ada di tangan orang agama. Hmm. Pada ilmu mereka. Maka mulia lah orang agama. Tapi kemudian apabila berubah, orang agama itu inginkan pada apa yang ada di tangan pemerintah. Lalu mereka hina di, pada mata pemerintah. Dan itu, ini ini kita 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 sebut kita nak ingatkan rakyat tadi kebenaran ataupun benda yang betul ni dia tidak terkumpul macam Dr. Zamin sebut pada satu, satu parti kadang-kadang hmm. parti ni dia betul dalam bab tu kemudian dia parti ni dia betul pula lambat yang lain parti ni dia betul dia dia macam macam juga dalam mazhab tu ada kaul yang rajih dalam mazhab ni rajih dalam mazhab ni Apatah lagi parti. Kadang-kadang dia ni cakap, bab ni parti ni betul. Kemarin hmm. dia salah. Hari ni dia betul. Hmm. Yang besok parti ni betul. Hmm. Kalau kita tak tangsung, kita dengan senangnya kita kata, dia betul. Hmm. Eh, hey, hang bukan parti lain kah? Aku tak terikat dengan lambang tu. Aku terikat dengan apa yang dia cakap tu. Kita terikat dengan apa yang dia cakap tu. Itu argument dia dalam bab tu dia betul, kita kata dia betul. Hmm. Dalam bab ni dia salah, kita kata dia salah itu yang sepatutnya dibuat. Kalau begitu kita akan ada politik yang uh, matang macam, mat, uh, ada yang matang dalam, dalam negara kita. Kalau tak politik tak usuk macam ni. Saya baru jumpa dengan satu orang tokoh. Hmm. Uh, dia kata selama ni dia sangka parti A tertentu ni yang taksub dengan pengikut dia uh, bertakbir <laughs> lah apa. Tapi dia di Rupanya dia kata parti hak satu lagi ni lebih tersum lagi dia kata. Oh, itu dia punya cerita lah. Nanti sejauh mana betul, -betul tak betul, betul tak tahu lah. Tapi lebih tersum lagi. Tersum dengan pemimpin dia. Hmm. Sampai salah pun orang tegak tak boleh. Sampai pemimpin dia dulu kata benda lain buat benda lain. Tak buat. will habis. Dia tak will bagi habis. Dia hmm. Dan memang ada. Kadang-kadang kita kata dulu kata lain. Ah, dia bulu. Ah, dia tak will. Ha. Kau kata dulu dia salah lah. Hak ni ha. tak apa kita bagi peluang ha. dia buat. Tapi kau cuba untuk takdiskan. Kita juga mungkin kena buat tajuk hmm. anak mari ni tentang ulama hmm. pun sama. Di, tak disucikan hmm. atau dihormati. Yeah. Ha, ini penting. Ha, ini parti pak ahli-ahli parti politik ni. Jangan jadi macam kau. Ha, jadi kau, jadi kau, jadi kau. Walaupun sampai tu, sampai tu juga kadang-kadang dalam kerajaan pun juga sama. Kadang-kadang oleh kerana dia tu ketua parti tentu. Dia jadi menteri. Menteri yang tak berkualiti. Tak boleh buat kerja dah. Orang semua tahu. Dia bantu dia, dia buat tangan. Dia, dia dia duk jadi juga dia tak nak letak. Ha, <laughs> uh, nah, ha, tak perform lah kan. pun tak orang Pun. Tak macam Gus Dur Apa? Mundur, mundur. Uh, dia kata nak ke depan pun tak boleh. Ah, bagaimana mau mundur ke, <laughs> ke belakang saja mesti dipimpin. <laughs> <laughs> jadi itu macam dah tak boleh dah buat usaha cari apa nak rakyat nak buat pun tak jadi. Hmm. Duk pegang juga pasal dia ketua parti. Hmm. itu pun masalah merugikan negara merugikan ke negara hmm. ketaksuban ini kerana terlalu taksub dengan politik kalau lah dia tu bukan ketua parti mereka hmm. mereka kritik habis-habisan dah hmm. ha, ini yang kita tak mau ha, di dalam negara ini jadi alhamdulillah banyaklah yang kita telah kupas sehingga kita tak sempat nak menyentuh roti uzbek kita ni ha, tapi untuk penonton alhamdulillah kita dah bersiaran ni sejak pukul 11 tapi masih ribuan yang setia kekal bersama kita hmm. mungkin ribuan ni pun tak jelas mana <laughs> ataupun <laughs> pegangan <Tak>, lah <laughs> yang, yang ribuan tu bersedamat <laughs> dia nak kau Kont kontak sama lepas ni untuk dalam pendaftaran. Ya. Yeah. Okay Okey, kita juga oleh kerana mazhab yang pelbagai. kita ada roti Uzbek dan kita ada kucai. Ah, ha, ni pulut kucai. Tapi ada, maz kucai. ada mazhab. ada mazhab kata wajib. Kata ha, kalau panggil wajib. Ha, wajib, lah. wajib. Ha, wajib. khilaf pun lah. Ha, khilaf. khilaf so. pada nama. <laughs> ha, ada kata pulut kacau. ada kata kacau. Ha, ada pulut kucai. Ada pulut kucai. Tu ha, itu kira kira aja lah. Tapi kalau sampai wajib tu. Ha, ha, itu dah keluar masa. Ha, itu dah khilaf Kami bukan sunat-sunat lagi dah. wajib. <laughs> Okay uh, Jangan lupa Yang menonton Untuk ni, kongsi. Ni tak berkenal Benda apa ni Oh saya tak nampak ha. Ni dangan ke darat yeah. oh. Yang ni dangan no? Lah. Uh. Jangan silap baca oh, kalau, kalau silap baca Dia, dangai, dangai. dia, dia jadi darat uh. Darai ni bahaya juga lah. <laughs> Dangan boleh makan uh. Darai tak boleh uh, darai tak <laughs> boleh <laughs> Okay Jadi Siapa-siapa yang nak uh, Mengeklankan makanan Boleh lah Kita Kita eklankan kan <laughs> Cuma hari ni kita ada Makanan Malaysia... Dan makanan... Uzbek... Haa... yang akan makan tu... Ya... Wow. <laughs> uh, Jadi... Uh, Alhamdulillah... Mama, kalau, ada kalau ada komen... Boleh komen lah... Terima kasih boleh. juga ni kepada PMT PMT, PMT. ramai ni eh. Dan ramai. kita ni Kalau ni yang nak sumbangan kepada Kami tak yalah kan Kepada PMT PMT boleh ha. Ada Dia account ma bina, eh. Dia pemain ma daripada Pina ni Dia pemain daripada Kalau PMT ni tak tolong siarkan ha. Jadi sebab musyabak lah Mereka ni menyebabkan kita yeah. semua dapat Persiaran hmm. Cuma minggu depan kita kena minta Mereka buat nasi kandak mai Ya yeah. <laughs> <laughs> PMT, PMT, kena buat naik Dia punya apa ha? Nombor account lah. Nombor akaun kan Ini ha. ah. uh. ramai Ada-ada Ada Ada, ada? ada elan lah <laughs> Okey, dan kita tak dapat apa-apa bayaran daripada PMT. Ya? Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Kita bantu, oh, PMT banyak bantu kita. Ha. Okey, terima kasih sekali PMT lagi di kertas Fikrah dan Hujah. InsyaAllah kita bertemu lagi dalam uh, Fikrah dan Hujah. InsyaAllah dengan pemikiran yang lebih segar, dengan hujah yang lebih matang dalam pertemuan yang akan datang. InsyaAllah, kongsi-kongsi kan, ha, share. Alhamdulillah dan terima kasihlah kepada semua yang mengikuti dengan komen-komen yang menarik dan ramai yang puji pencerahan yang baik daripada SS, uh, perkongsian ilmu yang banyak daripada doktor. Dan dia berkata muka doktor pun semua elok walaupun ada yang apa? Uh, doa. <laughs> Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi fikrah dan hujah. Bertemu lagi pada masa akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum.